Bali TV. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Ainul untuk liputan program Banking Matematik Kejuruteraan 1 dalam aplikasi Industrial yang berlangsung di Dewan Platinum Politeknik Belimbing Melaka. Bengkel Matematik Kejuruteraan 1 dalam aplikasi Industrial ni dijalankan ialah untuk meningkatkan kepahaman pelajar terhadap topik-topik tertentu dalam Matematik 1, iaitu bagi pelajar SEM 1 seperti Basic Algebra, Trigonometri dan Complex Number. Cikgu Nur Ishak bin Muhammad Saleh. Saya mula mengajar tahun 88 di Sekolah Menengah Kebangsaan Laksamana Kota Tinggi. Hinggalah sekarang sekolah yang samalah. Saya berkelulusan dari Universiti Teknologi Malaysia dan jurusan Matematik. Saya mula membuat ceramah Matematik ini bermula tahun 95 lah. Bermula dengan Mat Teras, sehinggalah pada tahun 2000 saya bermula buat Matematik tambahan lah. Saya dah pusing seluruh Malaysia lah, daripada Johor sampailah ke Perlis di Semenanjung dan di Sabah dan Sarawak lah. Bila kita join program ni, kita dapat tahu benda yang lebih mudah. Macam tadi, Basic Algebra, kita dapat satu cara untuk lebih mudah selesaikan masalah tu. Saja laporan saya dari lokasi. Saya Ainul, Poly TV, Southern Chapter. Live, Learn, Innovate.